Jumpa Melayu. Last winning winner chicken dinner. Itu dia teammate Melayu sama Melayu 13 your result. Apik. Saya tak nampak saya. Malik. Abang Uber. Dah. Terkodok. Koyoki. Guys, tengok eh.
kumpul ramai-ramai. Tinggal seorang je lagi. Maki Mafia budak Malaysia Public PUBG Malaysia official. Ha. Isi pencarian satu lagi enemy. Tujuh orang mati kau seorang.